pas oleh pemain Kedah. Hakim Farhan dan juga Lokman tenang untuk menggaran yang akan dilakukan oleh Kedah. Sebab menyaksikannya Chazwan Zainon akan mengalami kecederaan. Fayyad Zulkifli sedang bersedia untuk dibawa masuk. Hakim rumput dan Enon, kita tak elok kat mewak tapi pecah juga dia. Kita tak elok dekat kat mewak. Tahu.